السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد kaum muslimin dan muslimat yang dihormati dan sekalian. Baik kita menyambung semula kuliah zuhur pada hari ini dengan uh, pengajian kitab Pikul Islami. Siapa yang ada kitab, kita berpindah ke muka surat 275. Iaitu kita dah masuk dalam bab jual beli. Maka dalam bab jual beli tajuk pada hari ini adalah khiyar. Khiyar. Khiyar ni kadang-kadang dah jadi bahasa Melayu kita. Iaitu khiyar ni pilih memilih. Ha, maksudnya pilih memilih. Kalau dibicarakan khiyar dalam bab jual beli. Iaitu pilih memilih. atau ha, tawar menawar ha, di antara penjual dengan pembeli sebelum daripada melakukan akad. Ha, kan biasalah bila kita nak jual beli itu kita tengok dulu, tanya harga dulu, tahu menawar Perbuatan itu dalam bahasa Arab dipanggil khiyah. Baik. Tapi dia berlaku sebelum akad. Bila kita dah pilih memilih tawar-menawar, Ah, itu panggil khiyar Sebelum kita mengadakan akad Tapi apabila sudah kita mengadakan akad ah, Baru nak pilih Baru nak khiyar ah, Itu tak boleh lah. Sebab kita sudah berakad ah, jadi. jadi khiyar ni Maksudnya pilih-pilih Tawar menawar Kurang mengurang Yang antara penjual membeli Sama ada nak meneruskan jual beli dengan akad Ataupun tidak ah, Baik Okey. Khiyar dalam Islam ada tiga macam. Ha, khiyar ni ada tiga, tiga macam. Yang pertama dipanggil khiyarul majlis. Ha, khiyar majlis maksudnya pilih memilih tawa menawa di dalam majlis. Dalam apa? Dalam masa kita jual beli tu. Sama ada dipanggilkan kedai, sama ada dipanggilkan pasar maka itu panggilkan majlis Pasar, kedai itu majlis lah tu ha. jadi di mana tempat kita membelinya ha. jadi di mana tempat kita beli sama ada di kedai atau di pasar atau di mana tempat sekalipun dalam uh, masa jual beli itu kita panggil khiyarul majlis dia panggil okey nah ha. kah majlis pun bahasa Melayu kita lah ha jadi dia Majlis apa? Majlis perkawinan. Majlis tu bahasa Arab. Haa. Majlis, majlis perkawinan. Apa maksud dia? nah, <laughs> ha, Okey. Artinya si pembeli dan si penjual boleh memilih antara dua perkara tadi. Maksudnya nak meneruskan akal atau tidak. Selama keduanya masih tetap dalam tempat jual-beli khiyam majlis boleh dalam dalam semua macam jual beli. Okey. Sabda Nabi SAW, Al-bayi'ani bil khiyari malam yatafarraqa bawah Bukhari wa Muslim. Dua orang yang berjual beli boleh pilih memilih akan meneruskan jual beli mereka atau tidak selama keduanya belum bercerai dari tempat akad. Ha. Contohnya kalau kedai. Ha, kedai tu bingkai majlis tu. Ha, jadi penjual dan pembeli boleh tawar menawar, boleh pilih mendilik, milih. Ha? Selagi mana nak meneruskan akad jual tak selagi mana ada dalam kedai itu. Ha? atau ada di tempat kita berjual beli tadi. Ha, baik. Ha. Okay, itu dipanggil khiyar rumah jelis. Ha. Cuma nama dia bahasa Arab. Uh, tapi perbuatan tu adalah kalau macam-macam maklan. Nanti uh, dia juga. Okey, habisnya khiyar majlis ni. Pertama dengan memilih keduanya akan terusnya akad. Bila memilih akan salah seorang daripada keduanya akan terusnya akad. Habislah khiyar dari pihak dia. Tapi hak yang lain masih tetap. Uh, apa maksud dia? Okey, Walaupun saya katakan tadi, khiyar majlis ialah pilih memilih untuk meneruskan jual beli, tawar menawar untuk meneruskan jual beli di, di tempat kita menjual berjual beli. Itu peringkat majlis. Habisnya tempoh khiyar majlis ni ialah apabila kita dah meneruskan akad. Okeylah saya setuju, kita pun bayarlah duit. Nah, bayarlah duit. Orang pun beri kita barang. Ha, dia dia. Maka habis eh, jawab dia itu. Ha, baik. Okey. Yang kedua. Dengan terpisah keduanya dari tempat jual beli. Arti berpisah menurut adat kebiasaan. Apabila adat telah menghukum bahawa keadaan keduanya sudah berpisah. Tapi tetaplah jual beli yang antara keduanya kalau ada kalau adat mengatakan belum berpisah masih terbukalah pintu khiyar antara keduanya Kalau keduanya bersisih Umpamanya seorang mengatakan sudah berpisah Sedang lain mengatakan belum Naklah dibenarkan yang mengatakan belum dengan sumpahnya Kerana yang asal belum terberpisah Contohnya kaum muslimin dan muslimat Okey bila kita dah Pertama sekali ya Pertama khiyar majlis ini berpisah Apabila kita bersetuju dah ha, untuk beli kita pun bayar dia pun beli barang utus ha, itu utama atau dengan apa dia berpisah di tempat ha, berpisah di tempat ha, contohnya kau muslimin dan muslim akhlan kalau kita pergi ke pasar pergi kedai supermarket ha kita dah apa nama uh, Uh, nak beli kita tidak nak beli ke tidak kamu sini nak semak kelan tiba-tiba nantilah aku pergi kedai lain dulu ah uh, kedai lain dulu dia pergi kedai lain dulu tiba-tiba datang orang lain ah uh, datang tok Mufti ah uh, jadi yang ni kan ada baju ah uh, ada baju ini baju budak kecil ni ah uh, tok Mufti pun nak cari untuk cucu dia ah uh, contohnya Lepas tu dia tanya harga berapa-berapa kaum muslimin dan muslimat kalian. Ha, dia, dia. Lepas tu Tok Musti kata, "Ha, tak apalah kalau macam tu." Tok Musti pun pergi kedai lain pula. Ha. Oh punya kerja lain kaum muslimin dan muslimat kalian. Lebih mahal lagi pada kerja tadi. Ha. Tok Musti pun patah balik. Bila patah balik tanya, "Mana baju tadi?" Eh, orang sudah ambil lah. Ada tu datang tadi, you, you lari. Eh, mana boleh? Saya dah, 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 nak, nak beli tadi. Kata tu ke kedai tadi, you sudah lari daripada kedai saya. Nah, dia dia. Dan bermaksud, you tak jadilah. Kan? Maka, kalau Cina tu pun cakap, dia faham pula-pula. Pula. Itu dipanggilkan khiyarul majlis. Kamu dah lari pada kedai saya, berpisah pada majlis tu. Kamu tak boleh marah saya. Ah, senyap pula Tok Muti dia ya, kata. Ah, itu maksudnya. Ah, tak boleh kita marah kamu kalau musim ni dah musim maklan. Sebab kita dah tinggal kedai tu, masih berpisah lah. Jadi bila kita patah balik, kita nak barang balik, tiba-tiba ah, penjual itu jual pada orang lain. Ah, maka tak boleh kita nak marah tu kedai ni. Ah. Baik. Ha, itu maksud dia kan? Yang kedua. Ha. Tak ada khiyar majlis. Yang kedua khiyar syarat. Khiyar usyarti. Khiyar syarat. Apa maksud khiyar syarat ni? Khiyar tu pilih menilih. Syarat tu syarat lah. Cium bahasa Arab je khiyar usyarat. Ha, baik. Khiyar syarat ialah Dijadikan syarat suatu akad oleh keduanya atau salah seorang. Seperti kata si penjual. Saya jual ini dengan harga sekian dengan syarat khiyar dalam tiga hari atau kurang dari tiga hari. Nah, ha, itu dia syarat lah. Contohlah, kita kan hari raya ni kaum muslimin dah siapa-siapa yang anak ramai ah dia tak nak lah ajak anak ramai-ramai. Kalau anak lima orang ni bawa pergi ke Sogo ke kong Oh, tak jadi beli bayu lah. Yang ni nak hari ni hilang anak. Betul tak betul? ah ha, jadi kita pun tinggal anak di rumah, pergi suami isteri, pergi Sogo. ah ha. jadi kita pilih baju anak-anak. ah ha, dengan saiznya. Jadi masa begitu, kita buat khiyah syarat. Kita kata keser kes, kes tu aa, Anak tak ada ni kita agak-agak je Kalau sekiranya baju ni besar Atau baju ni kecil macam mana aa, Kata penjual tadi Kita beri masa tiga hari aa, Tiga hari Jadi kalau tiga hari kalau sekiranya tak padan ataupun aa, Sebagainya Bawa resik tu maka boleh tukar balik. Tapi tak boleh ambil duit. Ha, tak boleh ambil duit. Tukar baju boleh atau ambil baju lain. Itu orang panggil khia syarat. Ha, nampak tak nampak? Ha, benda tu ada kaum muslimin dan muslimat kan? Tapi tiga hari je. Ha, berpulang pada tiga hari. Baik. Kadang-kadang kita ni kaum muslimin dan muslimat kan? Kita beli kereta second hand katakan kata berapa agak kita beli kau sekarang nak tanya berapa agak jaminan yang boleh buat kalau saya beli ah ha. ha. jadi kadang-kadang banyak ia syarat ni ha kita beli bateri kereta ah ha, bateri kereta jadi dia buat syarat jadi si harga sekian jaminan setahun kalau sekiranya, sebelum setahun kalau berlaku apa kong bateri ni, maka boleh pulang balik lah. Ya. Ha, ambil betul, duit tak boleh pulang. Ha, tapi kalau lebih setahun, walaupun sehari, maka tak boleh pulang. Ha, itu kira-kira syarak lah tu. Ha, betul tak betul? Ha, kena pula, hari ni, bateri kereta saya kong. Tengok, tengok hilang tarikh. <laughs> tak ada cara lain eh, lah. Ya? Uh, tapi pernah kau menjemi dan simak kelan 8 bulan pakai. 8 bulan lagi, 2 bulan lagi. Uh, yang Cina seorang tu. Uh, jadi, uh, dia tengok tarikh. Ha, tak apalah, ambil bateri baru. Uh, itu uh, Cina, ya. dia faham. Uh, satu hari pula, kereta anak pula lah. Ambil, beli kereta Melayu. Bateri. Uh. Eh, dia kata tak tak boleh jaminan setahun. Macam mana tak boleh? Ada dia. Oh, Melayu. Teruklah kau macam semak kalau tu sakit hati tau. Senang buat amalak dengan Cina. Betul saya kata terterang je. Ha, ada dia. <coughs> ada Bukan nak sokong Cina tak. Tapi senang buat amalak. Ha, itu dipanggil khiyah syarat semualah. Ha, okay, ha. nak kalau kita beli kereta jaminan sekian. Beli TV jaminan sekian beli peti ais jaminan dua tahun ingat ya, ya. ha, kalau rosak apa sama ha, boleh kita ganti apa nak itu ia syarat dia bagi ha, kan ada tak tu ada, tu? ada kan ha, cuma dan Islam tu ada nama cuma kita tak ada nama ha, kita bagi jaminan lah okey habis sebagaimana disebut dalam hadis ya anta bil khiyari fi kulli shi'atin ibta'taha salasa layalin. Ha. Kata begini kepada seorang lelaki, engkau boleh khiyar pada segala barang yang telah engkau beli selama tiga hari atau tiga mah. Tiga malam. Itu barang besar-besar kecil-kecil lah. Kalau barang besar mungkinlah dua tahun, mungkin setahun. Ha, tengok dulu. Ha. Okay. Itu panggil khiyar syarat. Yang seterusnya khiyar aibi. Aib, aib. Apa maksud aib? Cela cacat. Kau ha, kaum kata ini aib dia ni. Ah ha, janganlah buka aib orang. Aib itu bahasa Arab. Tapi bahasa Melayu kita ambil. Ha. Jadi dia pakai khiyar khiyarul aibi, khiyar cacat. Macam mana? Okey. Yang dimaksudkan dengan khiyar ketiga ni, si pembeli boleh mengembalikan barang yang dia belinya. Bila terdapat pada barang yang beli itu suatu cacat yang mengurangkan akan dimaksudkan pada barang itu atau mengurangkan harganya. Sedangkan biasanya barang peti itu baik dan suatu akad cacatnya sudah tidak ada. Tetapi si pembeli tidak tahu atau terjadi sudah akad itu sebelum diterima. Bukan baik. Jadi kalau muslimin dan muslimat Ya? Khiyabul A'id. Bila kita beli barang. Masa menjadi akak tu kita tak nampak dia punya. Ke kerosakan dia. Ha, kerosakan dia. Bila kita dah beli dah. Dah bayar duit dah. Terserah menjadi akak. Balik rumah. Oh punya ada cacat. Ha. Bila ada cacat, bukan atas perbuatan sendiri, bukan kerusakan sendiri, maka barang itu dalam Islam boleh pulang balik. Ha. Boleh pulang balik. Ha. Baik. Ha. Contohnya kaum muslimin dan muslimat kalian. Ha. Kita ni beli satu barang. Kita pergi lah, kita tengok apa-apa halnya kau apa ni. Ha. Tiba-tiba bila kita beli barang tu kita tak tahu cacat dia. Bila kita balik ke rumah lah rupanya ada kepek barang tu. Ha, ada bocor barang tu rupanya. Ah ha, baik. Ha, itu boleh pulang balik. Ha, itu khian. Walaupun berpisah daripada majlis, kita dah bayar, jangan asalkan kerosakan itu bukan daripada kita. Ha, contohnya beli barang. Lepas tu naik motor. Bila naik motor, motor insiden. Barang kita beli tu habis hancur belaka. Ha, tak boleh ada. Ha, itu perbuatan sendiri. Ha, baik. Itu kata khiyar pulai. Ha, boleh pulang tanah Islam. Ha. Contohnya kita ni nak korban. Kita beli lembu. Ha, kita beli lembu. Tiba-tiba terdapat lembu tu kaum muslimin dan muslimat kalian. Dia punya mata yang juling. Oh, kita tak pandang ke mata lembu tu. Kita pandang ke tubuh badan lembu tu. Oh. Bosol lembu dia beli. Lembu limousine. Sekarang ni macam-macam lembu. Lembu lemozin, cerolek macam-macam. <laughs> ha. Nampak ke badan lembu tu geram beli. Rupa-rupanya bila beli, lembu tu mata dia juling. Ha. Bila mata juling, itu air. Itu cacat. Lembu juling tak boleh kita berkorban. Bukan buta tak. Lah. Buta dah pasti dah. Juling pun tak boleh. Lembu tu juling. Tapi orang juling boleh korban. Orang yang juling mata boleh korban. Lembu juling tak boleh korban. Haa, dia Maka itu boleh pulang balik. Haa, boleh pulang balik. Kena ganti lembu lain Eh, lah ni, kau mozin ni. 26 ribu. Sekor. 30 ribu. Kena pulang balik ganti orang lain. Haa, itu khiyar. Aik khiyar tacak orang lagi habis. Sebagaimana satu dalil rawat Aisyah radhiyallahu anha anna rajulan ibta'a gulaman. Faqama indahu. Masya Allah. Summa wajada bihi aiban wa khasamahu ila nabi sallallahu alaihi wasallam faradau alaih telah diriwayatkan bahawa Aisyah daripada Aisyah bahawa seorang lelaki laki telah membeli seorang budak iaitu hamba budak itu atau hamba itu tinggal berapa lama dengan dia kemudian dikedapatan bahawa hamba itu ada cacatnya terus dia angkat perkara itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam putus ak keputusan bagi Nabi budak itu dikembalikan pada si penjual. Ha, baik. Ada di zaman Nabi dulu kaum muslimin orang jual beli hamba. Bukan jual beli manusia tak, hamba-hamba. Ha, baik. Maka bila jual dia hamba tu belilah orang lelaki ni. Terdapat hamba itu cacat. Ha. Banyak tu kaum muslimin dan muslimat klan. Ha, contohnya orang gaji kita ambil lah orang Indonesia bayar beribu-ribu kaum muslimin dan muslimat kalian deposit saya 3000 4000 5000 ah kita kata pada ejen nak orang gaji tu a orang yang gagahlah muda-muda cek gagah, lah, muda -muda, gagah. eh nyato pula orang gaji orang tua tak larak dah banyak penyakit Allah oh, nak kerja pun lembak je. Yeah. Sakit semua. Maka itu orang kata jual orang gaji yang cacat. Ha, maka kena pulang balik lah. Kalau dia tak boleh ganti orang gaji lain pulang duit balik. Ha, macam itulah lah. Ha, baik. Habis ya. Kata pengarang kitab. Ada pun cacat yang terjadi sesudah akad sebelum barang diterima maka oleh kak, maka oleh kerana barang yang dijual sebelum diterima oleh pembeli masih dalam ketanggungan si penjual kalau barang yang masih ada di tangan si pembeli boleh dikembalikan serta dia minta wang har harganya balik ha, itu biasalah ha aja ya. ha jadi kesimpulannya kamu muslim dalam Islam ni dia ada peraturan jual beli untuk supaya manusia ini dalam buat jual beli dia tak berbalah. Ha, dia hadakan khiyar. Hadakan khiyar. Itu sebab pembeli ni kena pandai lah kalau muslimin dan muslimat kalian. Ha, kena pilih memilih, tawar menawar, tengok betul. Itu ha, tu dia. Kadang-kadang ha, tu jadi masalah dia. Bila nampak satu barang, tu orang beli. Patutnya kita pergilah sibir kedai lain dulu. ah ha, kedai lain tu macam mana. Nanti dia. Ini nampak barang beli. Lepas tu pergi ke dalam lain pula. Eh nampak barang sama. Brand pun sama. Tapi jauh murah pada kedai kita beli. Tak boleh pulang dah tu. Tak boleh lah. Eh macam mana tu okey. Kedai sebelah harga, ke, Kau tadi jual aku rega ke RM56. Kedai sebelah jual RM36. Barang sama. You apa tipu? Ah, tokek kata aku tak tipu. Itu harga saya. Yang kau nak beli sebab apa? Ha, kita gaduh dengan Cina. Cina betul. Kita salah. Ha, itu sebabnya kita kena khiyar betul-betul lah. Pilih kedai lain dulu. Macam tu. Ha. ah Okey ha? ha, itu cantik Islam tetap ada benda lagi tu. Ha. Okey. Tapi ada juga di kalangan orang berjual beli tak boleh pilih. Ada ke orang Muslim? Tak boleh tak ikut syarat Islam tu. Kita nak beli buah duku. Buah duku dia campur buruk dengan elok. Kalau elok belaka dia apa tak boleh pilih. Ini kalau buah duku tu ada yang buruk dah. Eh tak boleh pilih Tak boleh pilih. Ha, tak boleh tu. Jangan boleh ke tu. Ha, berdosa dia. Ha. Okay. Ha, tajuk lain pula. Mencabut jual beli tak ada orang yang menyesal. Apa maksud dia ni? Ha, Apabila terjadi penyesalan di antara dua orang jual beli, disunatkan atas ilai mencabut akad jual beli antara keduanya. Apa maksud dia? Sebagaimana sabda Nabi SAW. An-Abi Hurairah. Kala Nabi SAW. Man aqala nadiman. Aqam Allahu aratahu. Asratahu. Baik. Barang siapa mencabut jual belinya tak ada orang yang menyesal. Mencabut Allah akan kejatuhannya. Apa maksud dia kamu sini? Macam ni kan? Macam tadilah kita dah jual beli dengan orang, kita dah pilih memilih. Tiba-tiba kita dah beli dah dah bayar duit ambil barang. Tiba-tiba kita nak pulang balik barang tu dengan alasan tempat lain lebih murah. Ha, ah dengan alasan bermacam-macam alasan. Pergi ke kedai. Eh, tak okay. Saya tak naklah barang ni. Saya nak balik duit saya. Sini tu kata. Mana boleh. Barang ni sudah ambil. Duit sudah beri. Nanti ni. Sudah. Saya sudah jual. Mana boleh pulang balik. Oh, yang seorang. Mana boleh. Boleh dia buat kerah dia. Dia orang kedai B kan. Dia orang samsi. Not the way. Ha, dia. Itu dia ugut Cina tu. Cina tu kau muslim ni tak apalah. Ha, kata, I tak nak balas dengan you Tak apalah. Beri barang saya tadi. Ha. Jadi Allah Ta'ala kau muslim ni. Aqallallahu ha, asaratahu. Iaitu mencabut Allah akan kejatuhannya. Kalau dia tu kaum muslimin dan muslimat kalian dia menipu, dia apa? Tak lamalah, tak majulah kedai dia. Yang keduanya bagi pembeli, dah dia beli, kaum muslim muslimat kan. Apa hal dia beli tu? Tunggulah tak ada berkatnya. Tak ada berkat. Ha. Tak ada berkat. Sebab kaum muslimin dan muslimat ada seorang ni, ini cerita kisah benar ni. Dia beli barang dekat On Tai King. Dekat Gombok tu ada satu pasar raya namanya On Tai King. Dia beli ceret. Dia beli apa nama ni lah. Tempat masuk air lah. Ceret lah. Oh, orang faham kata ceret. Lepas tu dia pergi kedai lain. Perang sama tapi murah. Dia marah sini tu balik Oh Kenapa beri duit Lepas tu kau muslimin Dia pun balik Nak balik lah Tengok nak balik Tengok-tengok Dia cari motor dia Mana pulak Motor aku Ah, tu Kau punya motor dia hilang Ah, ha, Lepas tu dia cerita lah Pada kita ni macam mana motor dia tu Ha tu kata Tuhan tarik sekejap je. Engkau ceret tu berapa ringgit sangat kau beli. Tapi motor engkau tu tarik jadi mana jadi hilang. Haa. Itu lah jangan main. Nanti. Kan pernah ada apa nama di zaman Nabi SAW rumahnya dimasuki pencuri ambil kereta maka mengadu pada Nabi. Nabi kata adakah kau, kau tunaikan zakat harta? Tak. Kalau tidak padang pencuri pun. Haa. <laughs> je Ha, yang jangan main lah. tuan hantar. Jangan duk bohong lah. Ha, jadi. Macam kita lah mesti minat dan musim. Bila kita berdiri kita akan bayar deposit dulu. Atau booking dulu. Ha. Sementara tunggu bank lulus. Ha. Berapa? Asalnya ha, selalu kita bayar 10% lah. Ha. Akhirnya okay lah, saya bayar RM10,000 dulu. Tanda rumah ni jadi saya beli. Tapi kok mana-mana pun saya ni berpandu kepada kelulusan bank. Kalau bank tak lulus macam mana agak ni? Ah, bank tak lulus. Kata tuan rumah hanguslah. Kata pembeli mana boleh hangus. Bukan saya tak jadi. Bank tak lulus. Saya nak beli dah. Ha kalau bank lulus jadilah. Ha sekarang ni statement bank saya bank tak lulus. Ha Jadi, jadi macam mana? Ha adalah menjadi akak, tadi kita kata kalau sekiranya kau tak jadi maka separuh duit tu kena potonglah kalau kau tak jadi daripada kau. Ha tapi kalau bank tak lulus, ha duit aku pun pulanglah balik. Ha itu perjanjian dia. Lima bank tak duduk. Ha, dia tak nak pulang kaum oh, musim ni. Tak nak pulang. Ah, ha, itu dia. Bila tak nak pulang, kita nak tuntut ke mahkamah, susah. Kena pula jenis kita orang Melayu ni kaum musim ni, bayar je projek tanpa ada penentilian dan penditiran daripada pihak peguam. Tak ada. Ha, itu dia. Lagi baru nak bawa ke mahkamah kaum muslimin dan muslimah. Ya, nak bawa ke mahkamah, nak bayar peguam lagi. Dan kalau isu itu isu sendirian, ha, kita kena bayar kos mahkamah. Ha, berat kaum muslimin dan muslimah. Ha, berat. Ah. Ha, ada anak murid saya tu Dia ni Dia ketua hakim bagian teknikal Womso lah ha, Tersebut nama tuan Haji Zainal Dia banyak jadi chairman bank Saya tanya saya ada orang hutang dekat saya banyak lah dia tak nak bayar Ada siap-siap kali surat hutang-hutang pada belakang Dia saing saya saing Dia kata boleh lah ustaz bawa ke mahkamah tapi satu syarat. Kalau bicara ke mahkamah, itu masalah peribadi ustaz dengan dia. Dan didapati dia bersalah. Dia boleh masuk penjara. Bila masuk penjara ustaz, kos mahkamah ustaz tengah kan bayar. Dan dalam penjara, itu dia menjara, kos penjaraan. Dia makan minum, ustaz juga kena bayar. Walaupun dia masuk penjara. Dua ustaz tak dapat juga. Eh, kan? Hmm, baik usahlah macam tu. ah, jadi dia. Isu lain Habis lah tu dia. Habis ni dah. Jawapannya kau muslimin dan muslim Kelan, Bila dah berlaku menjadi akak. Setuju sama setuju. Jangan cabut balik jual beli tu. Tak ada berkat. Tak ada berkat. Ha. Itu satu. Ha. Dan yang keduanya kau muslimin dan muslim Kelan, Kita dah beli dah barang. Kita bayar deposit. Ha, berapa barang ni? Gini, gini, gini. Okey. Saya ni duit tak ada lagi. Tapi saya boleh tak beri tempoh dekat saya tiga bulan atau sebulan. Saya bayarlah separuh setengah daripadanya. Tak apalah barang saya tak ambil lagi. Saya ambil duit. Saya nak barang ni. Ha, barang tu susah nak dapat. Tiba-tiba ha, tu ke kedai tu kata. Mari orang lain pula. Ni barang uh, berapa harga? Oh, Cina tu kata ini barang Uh, sudah ada orang beli. Dia sudah bayar deposit. Berapa? RM5,000. Tak apalah toke. Saya uh, saya bayar RM5,500. Saya beli. Boleh pulang. Toke boleh untung hantar RM500. Mana boleh kata Cina tu. Mana boleh. Dia sudah beri deposit dekat saya. RM2,500. Mana boleh. Tak apalah. Okeylah. Saya up. Tujuh ribu. Hei, dia. Dia jadi mana boleh. Lapan ribu lah. Itu ah, boleh, boleh, boleh. Ha, sudah. Nah, apa ibu? Lepas tu, mari dah yang Ya, orang dia sampai ke sebulan. mana barang saya Allah saya lupa lah barang tu you punya ha, ah, dia orang meniaga ni macam orang politik juga kau main je menipu banyak betul-betul saya lupa lah. Aku percaya saya suruh jual orang lain. Tak apalah saya pulang balik duit you. Haa, okay dia dia. Berapa dulu? Dua ribu lima Tak apalah. Itu silap saya. Saya beri tiga ribu. Dia dapat untung RM1,000 lebih lah. Ha? Nanti tak betul. Ha, itu. Nabi kata, tunggulah saat kejatuhan dia. Ha, tunggulah. Ha, Ambil ya. Hmm. Itu kita ni kaum muslimin para sapah jual beli ni adalah Biar untung sikit tapi barang banyak laku. Ha, ada orang pakai macam tu. Ada orang pula dia nak untung banyak. Biar tak banyak laku pun. Ha, mana agak-agak ni? Ada orang tu dia, dia, tekan orang pembeli ni kalau mesti minum mesti maklan. Dia nak untung sekali tu banyaknya. Tapi yang seorang ni dah. Dia jual untung sikit tapi barang dia banyak laku. Ha, mana lebih berkat antara tu. Ha, Wallahu a'lam. Habis ya? Okay. Sedikit lagi. Ha. Ini banyak yang tak jadi ni. Jual-jual beli orang tak jadi. Tak jadi, tak jadi. Ha, jadi. Dah berjanji dah. Rugilah kita kaum muslimin. Kita, dia dia kaum muslimin dan muslim makfilan. Dia bayar. Dia kata berjanji. Jangan jual barang. Okey, kita terima lah. Macam okay. aku. Tapi bila orang lain nak beli barang tu, kita tak jual sebab kita berpegang pada janji. Eh, kita, ok, tak jadilah beli barang. Oh, rugilah saya macam ni. Kau dah berjanji dah. Ada orang datang nak beli. Itu masa masalah mencabut jual beli tu, jaga. Tak ada berkat lah hidup. Ha. Banyaklah diperluaskan akan misal yang lain. hukum-hukum yang bersangkut paut dengan jual beli. Ha, ini, baik. Pertama, mubah harus. Ah, ha. jual beli ni asal hukum dia asal dia hukum dia harus. Jual beli apa hukum dia harus. Kecuali ada dalil mengatakan tidak boleh baru tidak boleh. Ah, ha, seronoklah kalau mesti kalau mengaji kaedah Fekah, tak selalu tu. Haa Jual beli ni apa jenis jual beli hukumnya harus boleh belaka. Kecuali di dalam boleh belaka tu ada jual beli yang diharamkan, barulah haram. Sebab tak ada dalil hukum haram, boleh. Tak ada masalah. Ha. Yang kedua, ada hukum jual beli ni adalah wajib. Seperti Wali menjual harta anak yatim apabila terpaksa. Begitu juga Qadi menjual harta muflis. Orang yang sudah lebih banyak hutang daripada hartanya. Sebagaimana akan datang keterangannya. Wajib. Ada buat jual beli ni wajib. Seperti mana kau mesti orang jaga anak yatim. Dia pun tak ada duit. Anak yatim ada duit. Maka kita jual harta anak yatim tu. Ha? jual kereta untuk menyara anak yatim. Itu wajib tu. Ha, baik. Sebabnya anak yatim kan. Anak yatim dia. Kebanyakan ulama buat tarikh. Anak yatim ni ialah orangnya kematian ayah. Yang mana umur dia belum balik lagi. Iaitu anak yatim lah. Manalah boleh dia menguruskan harta dia. Ha, baik. Maka ada orang nak menyanggupkannya. Dia panggil wali. Ha, dia jaga anak air kata, wali dia pun miskin juga. Dia kadang untuk jaga je, dia boleh jual harta air itu hukum wajib. Tapi kalau dah balik, tak usah kata nak air lah, buat malu je. Ha. Oh gitu ustaz ya. Orang yang kematian ayuh anak yatim. Saya nak yatim oh, ustaz. Umur berapa? Nak penting dia. Yatim apanya waktu tu. <laughs> Ha, baik. Ataupun boleh dijual belikan jadi wajib. Mana-mana harta orang membeli Orang bankrap. Orang bankrap hutangnya lebih banyak daripada hartanya. Jadi nak bayar hutang macam mana? Maka wajib bagi pihak mahkamah atau hakim menjual harta membeli itu untuk bayar hutang orang lain. Ha, Jangan syarat ada bahan bukti lah. Ha. Kan itu sebab kaum muslimin dan muslimat bagi pihak bank, bagi pihak mana, uh, ha, dia cerdik lah ni. Kalau sekiranya nak berhutang beli rumah kah, beli apa dia nak cagaran. Mana cagaran? Tanah. Ha, tanah. Tiba-tiba terdapat orang yang hutang duit tu, tak ada duit nak bayar, maka tanah tu jadi cagaran dia. Ha, pihak bank dia dia pandai pula waktu Ha, tapi jika hukum Islamnya, jalan macam tu boleh. Tapi kalau ikut hukum Islamnya, payah sikit lah. Bermaksudnya zaman itu tidak ada lagi. Cagaran tu ada tapi tidak berkembang. Jadi isu sekarang ni boleh kalau orang itu berhutang, dia tak mampu nak bayar hutang. Harta dia ada. Jual lah punya harta dia, kereta ke apa untuk bayar hutang. Tapi jangan arahan utama. Maka bagi pihak bank, dia tak nak bicara panjang. Ha, geran tanah dia pegang. Ha, buat perjanjian. Kalau tidak, kami jual. Ha, itu cara dia. Yang ketiga ada pula ukun jual beli ni haram. kerana telah lalu rupa-rupa jual beli yang dilarang. Ah ha, tak bolehlah. Jual benda yang dilarang, benda unsur maksiat. Ah ha, itu tak boleh. Ataupun ah uh, barang curi, itu ha, tak boleh. Ah ha? ha, benda barang apa? Barang ceplak. tak boleh. Ah ha, caplak tak boleh tu. Ah ha, nanti dia. Kan, tidak ori. Barang yang tidak ori, dia kata ori. Dia beli itu haram. Ha. Yang keempat, sunat. Seperti jual beli kepada sahabat atau pembeli yang dikasihi. Dan pada orang yang sangat berhajat kepada barang itu. Itu sunat je. Misalnya orang tu tak sangat barang tu kaum muslimi. dia. Ha. Jadi kita tak nak jual barang tu. Kita sayang juga barang tu tapi karena dia terbahak sangat oh itu sunat kita jual ah uh, ustaz ah uh, ustaz, oh ni. ustaz tak ni tak pakai dah ai pakai gesua tapi pergi ngajo dak dah serik dah sidin banyak kali <laughs> trauma dah tadi saya tak ke bandar saya tak bawa dah motor biarlah main gen-gen dah oh lima kali dah sidin kau ni pergi surau lah, pergi surau je bawa motor lah, kadang-kadang kadang -kadangnya. Ada kata ustaz tengok motor ni bawa surau tak bakal uh, kalau jual saya ustaz macam mana saya hendak sangat ke motor ni nak uh, beli motor baru tak mampu uh, sudah dah kita ni, mai kita tuju ustaz pula kalau dengan ustaz pun boleh saya bayar, so kan opening pula pada aku betul tak betul macam mana ustaz, dia hendak sangat tak mampu ustaz nak hantar anak sekolah naik bank saya tak mampu kalau tidak tak sekolah lah anak saya Allah ni hey, pandai pula dia bercakap nah no? Aa, jadi tak apalah saya kata nanti ni ha beragaknya agaknya berapa harga orang mampu ha jadi orang mampu kita pulang ustaz okay, lah ambil dah 3000 tak apalah saya kata ha jadi dia betul nak bayar macam mana? Kalau 100 sebulan boleh kata Allahu Akbar. Hukum dia sunat. Ha, tolong dia lah sunat. Ha, ke tidak anak tak sekolah, on the bini tak kerja. Kalau tidak kan, ha, letih lah ha, naik bah, naik teksi. Ha, gitu. Hukum dia sunat. itu di antaranya. Memang ke? Ha, okay. Tapi asas-asas jual beli ni hukum dia adalah harus. Boleh jual beli apa sajalah. Tuan so, Saudara so tanya, Ustaz, jual ini ni boleh tak boleh? Hukum ni boleh. Kecuali kalau ada dalil yang mengatakan nas, hukum tak boleh, baru tidak boleh. Yang seterusnya riba. Ini oh, ni jadi perkara perbualan yang cukup hebat. Ha, nanti kita sambung ha, riba ni. Ha, ada perbincangan? ada soalan. Assalamualaikum ustaz. Salam. Ya. Er, beli yang pada situasi semasa ni ustaz eh? uh, contohnya er uh, masa PKP tu kita banyak beli barang online kan. Uh, kita beli ikan, sayur, yang perishable yang uh, mudah-mudah musnahlah kita beli barang tu. Kita tak boleh nak pilih ikan apa kita cuma kata ikan kita nak beli ikan er uh, ikan keli. ke. Tapi yang sampai tu ikan keli tu memang ikan keli lah cuma ikan keli tu macam dah nak expired dah. Macam mana tu Ustaz? Jawapannya boleh pulang. Dalam Islam boleh pulang. Ah ha, okay. Cuma hukum dia kalau macam ni tak boleh kita kata pada, pada nasib tak boleh lah macam tu. Ah ha, kalau sekiranya itu sebab dalam jual beli ni kena jujur lah dalam buat tu. Kalau kita jual beli, saya nak ikan ikan, ikan pula kembung yang fresh punya. Ada? Ada. Ha, dia kata ada. Rupanya oh, ikan kembung dah lembek dah. Ha, bagi pihak pembeli, boleh pulang balik. Boleh protes balik. Haa, itu dia. Itu bagi pihak dia. Ha, bagi pihak dia berdosa lah. Ha, tapi kalau sekiranya ha, dia tak nak terima Ha, dia tak nak ha, terima, terima. Ha, maka kalau tak nak terima tu kau mesti ada dua jalan. Ha, dua jalan. Ha, kita malah nak, nak, jalan senang ke nak jalan susah. Ha, kalau jalan yang menyusahkan boleh boleh kita ambil tindakan tu tak apa. Ha, jadi kalau tidak pun cukuplah sekali tu aku bermuamalah dengan kamu. Ha, itu jawapannya. Kalau repot pengguna sudah lah guna, dia tak layan benda tu. Soalan seterusnya. Uh, pasar pasal bisik ni ustaz. Uh, antara yang uh, diamalkan uh, terutamanya dekat uh, bila uh, tempat ikan naik kan. Dia jual dia? ikan. Uh, pasar pasal bisik. Pasal bisik. Ya. Yeah ya, bila kita orang pembeli tu dia ada ramai pembeli tapi uh, dia macam lelong tapi dia bisik-bisikkan dia punya harga nak beli tu pada penjual dan penjual tu pergi so, lepas tu dia akan kata okey yang ini kita uh, yang ini berjaya macam mana dengan muamalatnya adakah dibenarkan kalau dia ada konsep konsep dia kalau buat merosokkan pasaran Menyempitkan pasaran Membuatkan kesusahan atau kecoh pada orang Yang ada tiga itu kita kan. Yang pertama uh, Menyempitkan pasaran Yang kedua Iaitu menyakiti hati orang ha, ya. Yang ketiga adalah uh, merosakkan Merosakkan pasaran uh, Menyempitkan pasaran Menyakiti hati orang Uh, satu lagi apa nama uh, Allahumma sallallahu alaihi lupa dah ada tiga tu kita belajar dulu ha uh, ya, yeah. ya? Yeah. maka hukum dia tak boleh uh, jadi kalau sekiranya jual beli ni uh, kalau kau nak aku berilah kegegas sekian Ambil sekian uh, dia tidak menyakiti hati orang dia bisik sama dia sama dia je uh, tapi kalau kata ni Ha, 5 ringgit sekelo. Ha, saya jual sini lagi murah. Ha, 4 ringgit sekelo. Ha, itu umum. Bila umum, ha, maka menyakit kita tu Tapi kalau dia main bisik-bisik, kalau Pak nak, tak apa ha. Ambil lah. Ha, itu tak apa. Itu boleh. Dia tak ada menyakit dia orang Boleh-boleh. Uh, sekarang ni Ustaz ada ada konsep jualan dipanggil jual beli cedok ustaz. Ustaz, ada tak? Adakah? Cedok. Jual beli cedok. Mana hmm. uh, pembayaran dia, dia dia buat secara online tak silap saya di mana pembayaran telah dilakukan dan bila dah confirm terima pembayaran tu pem, pem, pen, penjual akan letak barang-barang dalam satu bakul tu dia akan gerak-gerak dia akan cedok dia akan okey ini kamu kamu beli benda ni. Uh, lipstick, for example. Contohnya. Itu, itu jual, jual beli cedok dia orang jual. Dia orang panggil sekarang. Okay. Kalau, kalau sekira gini. Apa namalah cedok tak cedok pun ada tak unsur gharar. Ada tak unsur-unsur penipuan. Kekeliruan. Keraguan. Gharar. War, kata gharar. Adik kata gharar. Ha, kalau sekiranya cedok tak cedok nama sekali itu nama je. Tapi kalau ada unsur jual beli itu ada unsur-unsur penipuan ada ha, unsur keraguan pun dia tak boleh. Ha, tapi kalau sekiranya kamu mesti tidak ada unsur pun dia boleh. Apa nama sekali pun jual beli itu. Ayu ha, itu ha, jual beli dia berkata nama dia pandu pada kaedah jual beli itu. Ha, kalau ada cedok tu agak-agaknya ada unsur gharar tak? Ada unsur tipu, ada tipu tak? Tipu-tipu ha. tak ada ustaz. Cuma kita tak tahu apa yang kita beli. Oh, kita tak tahu apa kita beli. Gantung pada penjual apa yang dia tarik pada bakul tu, ha, itulah lagi sebenarnya kita beli. Ah, ha, tak boleh. Ah, ha, tak boleh. Itu ha, ada gharar. Tiba-tiba kita tak nak barang tu kena beli juga. Macam mana? itu gharar tu. tu. Haa, dia. Apa, apa cedok Itulah barang kita dapat. Rupanya barang kita tu kaum muslimin dan muslimak ke lah. Macam cedok ikan lah. Oh, pun ambil. Rupanya ikan haruan kita tak makan. Nak beli uang macam ni. Ha, ada unsur koror. Haa, dia tak boleh. Ha. Ada, ada lain soalan? Yati ada soalan? Ah, tak ada. Uh, tak ada. <laughs> Ustaz kena tengok TikTok orang jual cedok tu. Ada ha, ah, lah. Saya tengok insya <laughs> Ustaz. Nanti Ustaz balilah dengan uh, fatwa baru ke tak tahulah kan Ustaz tengok dulu TikTok. Okay. Uh, boleh, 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 boleh. Itu saja Ustaz. Okey, okey. Tapi kalau sekiranya dia beli macam tu, ha, dia ada unsur gharar dia tak boleh lah. Tapi kalau sekiranya nak pakai redor belaka, tujuh belaka, kita pulang. Tak ada masalah. Ha, dia ada dalam hadis kata, Quran kata uh, Baik yang antara din ha, Kalau redor sama redor Tak apa, saya redo lah dapat kot mana pun ha, Kalau tak, tak dapat saya beri ke orang lain ha, Tak ada masalah tu Nah, Wallahu a'lam. Insyaallah kita sambung. Aku lu kau lihat jawa astagfirullah nabiin. Semana kalau aku dihantu sudah ilah antara wa astagfirullah kau tu Salam alaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.